Hello everyone. Uh, selamat datang ke webinar cap yeah. yang dianjurkan sempena Green Action Week. Uh, suara saya clear ke? Yeah. Yeah. Clear? Clear. Yeah. Alright. Okay, uh, so matlamat webinar berjudul benih tanaman hak kita warisan kita adalah untuk meningkatkan kesedaran peserta mengenai kejuruteraan genetik serta impak pengkomersialan benih di tangan korporat. Ya, terhadap kedaulatan uh, makanan dan benih kita. Webinar ini akan berlangsung selama satu setengah jam dengan dua pembentangan oleh dua ahli panel kita iaitu Dr. Annie Metin dan Encik Nurfitri Amir bin Muhammad. Selepas pembentangan, sesi soal jawab akan dijalankan. Jadi uh, sebelum kita mulakan webinar ini, izinkan saya untuk memberi sedikit penerangan ya tentang Green Action Week atau dalam bahasa Melayu ialah Minggu Tindakan Hijau. Green Action Week ini ialah suatu kempen tindakan bersama untuk menggalakkan penggunaan mampan di peringkat komuniti, negara, serantau di negara masing-masing, serantau dan juga antarabangsa. Untuk menggalakkan penggunaan mampan. ya. Jadi kempen pada tahun ini yang dianjur bersama oleh Consumers International dan Swedish Society for Nature Conservation terbuka kepada semua organisasi yang ingin menganjurkan aktiviti yang bertemakan uh, perkongsian uh, community dalam konteks penggunaan mampan. Jadi uh, tema tahun ini ialah sharing community atau komuniti perkongsian untuk mempromosikan gaya hidup yang mampan, menjalin kerjasama serta uh, mendukung kesaksamaan. Lah. Uh, Cap telah terlibat dalam kempen Green Action Week ni lebih daripada 15 tahun. Uh, berdasarkan kepada tema tahunan, kita telah menjalankan banyak program yang kreatif. Uh, pada tahun lalu, CAP telah menganjurkan kempen ini bersama-sama uh, beberapa buah sekolah di Pulau Pinang dengan SMK Conrad Batuat menjadi host bagi uh, kempen pada tahun lalu. Uh, jadi kempen tahun lalu ialah Schools for Green Action. Um, selain daripada webinar ini, uh, pada tahun ini kita juga akan menganjurkan pertandingan membuat kolaj benih di peringkat sekolah menengah dan pertandingan melukis bertemakan benih uh, adalah warisan kita di peringkat sekolah rendah um, can you please uh, go to the next slide so pada tahun ini uh, uh, acara kita akan diadakan di Penang Harmony Center Seed Sharing Fair ya, uh, di Jalan uh, Scotland dalam acara ini kami telah menjemput petani pekebun isi rumah untuk membawa benih untuk dikongsi kita juga akan mengadakan pameran perkongsian pengalaman oleh pekebun. Inisiatif Rizab Benih Community juga akan menyediakan satu booth di sana. Kita akan menjual input pertanian organik seperti kompos, bumi kompos dan sebagainya. Kita akan juga menjalankan demonstrasi bagaimana untuk mengambil dan menyimpan benih dan juga permainan serta acara lain yang menariklah untuk seisi keluarga. Jadi pemenang acara membuat kolaj dan melukis juga akan diumumkan pada hari ini. So datanglah ke Penanglah untuk menghadiri acara ini uh, secara ramai-ramai. Eh -ramai. uh, okey, sudah tentu anda ingin mengikuti webinar ini. Terlebih dahulu beberapa peringatan ya. Uh, next please. Uh, sila pastikan audio anda adalah dalam mode uh, senyap uh, muted ya. Uh, sila tanya soalan semasa bahagian soal jawab. Uh, kalau terdesak juga anda Tulis tu, uh, you can use the uh, chat box ya eh, untuk bertanya soalan anda. Uh, kami juga akan membalas semasa sesi soal jawab. Jadi uh, selepas pembentangan ini kita akan ada sesi soal jawab di mana soalan-soalan um, uh, ditujukan akan dijawab. Uh, Alright, so next, so uh, saya uh, Mageswari Sangaralingam merupakan pengawal penyelidik di bahagian komuniti dan alam sekitar uh, Persatuan pengguna Pulau Pinang. Saya juga uh, merupakan setiausaha kehormat sahabat alam Malaysia uh, dan uh, antara tugas saya adalah untuk um, menyerlahkan uh, projek-projek yang uh, ber, lebih berdasarkan kepada memperjuangkan hak komuniti untuk melindungi alam sekitar dan juga uh, kita juga ada projek untuk pemulihan alam sekitar termasuk untuk uh, pertanian mampan dan agroekologi. Jadi uh, saya akan betul. Um, uh, uh, introduce ya memperkenalkan ahli-ahli panel kita uh, ahli panel yang pertama ialah Dr. Annie Metin. Dr. Annie Metin kini merupakan um, naib presiden Persatuan Agroekologi Malaysia atau uh, secara ringkasnya dipanggil Serimas. Uh, Dr. Annie telah bekerja sebagai penasihat dan perunding kepada pelbagai NGO national dan juga antarabangsa, syarikat multinasional, serta agensi kerajaan dan juga terlibat dalam uh, intergovernment agencies ya. Uh, uh, telah memberi khidmat ya. Sejak 15 tahun yang lalu, Dr. Annie telah bekerja dalam bidang makanan dan pertanian, mempromosikan pendekatan agroekologi untuk kedaulatan makanan dan juga keterjaminan makanan yang, melimut, yang meliputi dimensi keselamatan makanan, pemakanan atau nutrition, kehilangan dan pembaziran makanan, food loss and waste, uh, serta uh, memperjuangkan hak petani dan pengguna. Ini telah terlibat dalam pelbagai jawatan kuasa pembangunan standard kebangsaan sebagai ahli uh, jawatan kuasa standard kebangsaan pertanian uh, jawatan kuasa standard kebangsaan keselamatan makanan uh, dan pelbagai jawatan kuen, uh, kuasa teknikal ya TC termasuk TC mengenai bahan tanaman di bawah Jabatan Standard Malaysia jadi uh, kami amat uh, gembiralah uh, Dr Animity dapat uh, you know, join us for this uh, webinar uh, banyak pengalaman beliau uh, the next ahli panel adalah Dr. Encik Nur Fitri Amir Muhammad. Beliau telah lulus dari Universiti Sains Malaysia pada tahun 2007 dan beliau adalah seorang ahli mikrobiologi ya yang telah bekerja sebagai pegawai penyelidik di Institut Penyelidikan Veterina Malaysia. Sekarang biasanya saya panggil Fitri atau Amir telah terlibat secara aktif dengan kumpulan masyarakat sivil dalam pelbagai isu sosial budaya dan sosial ekonomi. Beliau bekerjasama dengan kumpulan uh, petani um, um, juangkan keterjaminan dan kedaulatan makanan sebagai setiausaha pertubuhan persaudaraan pesawah Malaysia pesawah dan Ketua Penyelaras Forum Kedaulatan Makanan Malaysia, FKMM. Jadi CAP, uh, Sahabat Alam Malaysia, SRIMAS dan banyak lagi uh, organisasi lain merupakan uh, uh, ahli kepada uh, Forum Kedaulatan Makanan Malaysia. Um, uh, Fitri juga telah uh, merupakan pengarang laporan yang bertajuk The Potential Impact of UPOV 1991 on the Malaysian Seed Sector, uh, Farmers and Their Practices yang diterbitkan oleh Third World Network dan AgriPress. Uh, Fitri juga telah menjalankan tinjauan dan temu bual ya untuk uh, semasa mem, uh, mem, membuat penerbitan ini dan ya. Uh, amat memahami apa yang berlaku di lapangan dan potensi implikasi UPOV 1991. Nanti um, beliau akan menerangkanlah apa itu UPOV 1991 ya. Dan um, uh, apakah sekatan uh, yang akan berlaku kepada pesawah, serta petani uh, sayuran, buahan dan tanaman industri di Semenanjung Malaysia, uh, Sabah dan Sarawak. Jadi uh, tanpa kita uh, melengahkan masa, saya ingin menjemput Dr. Mithin untuk memberi pembentangan. Um, pada ketiga ini thank you thank you Any, you can share screen yeah thank you thank you so much uh, terima kasih uh, saya nak apa uh, to cap eh, untuk kerana uh, menjemput saya dan kepada uh, semua yang hadir really uh, you know this is um, uh, such a pleasure ya yeah, untuk kita sama-sama hari ini Assalamualaikum uh, sejahtera semua. Uh, hari ini saya nak kongsi sikit apa yang uh, sering di, yang se uh, sebagai seorang pengguna, sebagai seorang petani ataupun uh, kita, apa yang perlu kita uh, serba sedikit uh, tahu tentang GMO ni. Ya, yeah. I think dalam masa berapa lama ni kita dah banyak dah 10 lebih tahun ya GMO ni jadi topik perbincangan dan hari ini kita, saya akan tumpukan khas kepada sistem makanan apa impak GMO ni ke atas sistem makanan lebih fokus kepada keadaan di Malaysia di mana kita nanti akan tengok juga apa kesan dia kepada hak kita ya hak kita sebab kita rasa, bagi bagi saya memang apa seed ataupun benih ni adalah warisan kita ya jadi apa yang akan akan kita lalui hari ini saya bagikan topik ni kepada tiga bahagian iaitu GMO di Malaysia pelabelan produk GMO dan impak GMO Uh, untuk uh, kita sama imbas kembali, uh, you know, just a background. GMO uh, adalah genetically modified organism. Uh, kalau sebut GMO, GMO ni, Yang ni lah kita katakan uh, genetically modified organism. Ataupun kadang uh, di uh, juga uh, dalam akta kita dipanggil living modified organism (LMO). Ya, yeah, uh, yang tu yang kita fokus sekarang. So apa yang kita katakan GMO ni, ya, GMO seperti yang dikatakan tadi adalah organisma yang diubah suai dengan keadaan dengan kaedah bioteknologi moden. Ya. So yang penting kita uh, kita nak tahu apa itu bioteknologi moden dan ini adalah eh um, uh, definisi yang digunakan dalam akta Biokeselamatan. keselamatan. Uh, Malaysia 2007 Akta 678. Ya. Yeah. so mengikut definisi ini, ya, yeah, bila kita kata GMO, maksudnya DNA ni di bah di bahagian gen, yeah, kita dah ubah suai dia secara in vitro ataupun di luar di luar sel tu, ya, yeah, di luar uh, organisma yang terlibat tu. Kemudian kita combine, kita uh, contohnya kita gunakan kaedah Uh, rekombinan ni kita ambil gen dari satu organisma lain kita masukkan kepada satu organisma lain dan kita uh, uh, kita uh, cantumkan ya uh, jadi kita, dia boleh berlaku di uh, sama ada di uh, di bahagian gen itu ataupun percantuman sel di luar family dua sel kita fusekan ya tapi apa yang penting yang kita mesti ingat pembiakan fisiologi ini keadaan bioteknologi bioteknolo moden ni akan dia di luar ya di luar keadaan semula jadi ya apa yang berlaku secara genetik ni memang memang tidak berlaku secara semula jadi ini kita force kita buat dia ya jadi pencantuman atau pembiakan Ya, dia bukan yang kita tengok secara tradisional tu. Pemilihan pun bukan secara tradisional tu. Ya, so ini adalah di peringkat gene ya, yang kita uh, dimaksudkan. Ya, so kita nampak sekarang banyak GMO. GMO ni, gambar ni contohnya adalah soya, kacang soya. Kacang soya adalah salah satu hasil uh, uh, GMO, ya, genetically modified dan kita tengok kalau di negara Brazil memang dengan keluasannya besar ya uh, uh, soya bean ni dah ditanam contohnya so, uh, jadi dia soya bean ni mungkin akan mempunyai gen tertentu yang dia nak yang dipilih contohnya dia nak uh, dia tolerant ya, dia boleh to tolerate uh, glyphosate ke, ya uh, ataupun dia uh, ada specific features yang dia orang nak dia orang pilih Ya, yeah. so yang selalunya GMO ni dibuat ataupun direka supaya dia ada ada satu value ataupun satu nilai yang yang diorang uh, saintis nak ataupun uh, industri nak. Yeah. Contohnya uh, dia nak uh, high tolerant to glyphosate ataupun dia nak uh, tahan penyakit. Ya, yeah. so ini ciri-ciri uh, yang dipilih untuk diubah. Uh, uh, ke atas sesatu organisma. Di di Malaysia uh, bila kita kata biosafety, ya, GMO ni adalah di bawah uh, dari segi perundangan apa-apa berkaitan dengan GMO adalah di bawah jabatan bio keselamatan. Ya, kita bercakap pasal biosafety, bio keselamatan bukan biosecurity. <laughs> Kadang ramai yang terconfuse ya apa itu adakah ini biosecurity apakah ini biosafety ya so biosafety apa yang berkaitan dengan GMO sebab undang-undang tadi tu akta uh, akta uh, bio keselamatan adalah di bawah jabatan Bayu keselamatan di bawah kementerian sumber asli alam sekitar dan perubahan iklim ya so di sini kita boleh pergi website dia kita akan nampak apa tugas-tugas untuk kontrol GMO yang masuk ke Malaysia ataupun yang aktiviti-aktiviti yang berkaitan dengan GMO ni ya so contohnya dari masa ke semasa JPK akan mengeluarkan notis ya kalau ada company yang nak bawa GMO masuk Ya, dia akan keluar notice uh, untuk orang ramai uh, bagi komen. Boleh masuk ke tak? Kalau tak boleh masuk, kenapa? Kalau boleh masuk, kenapa? Ya, dari masa ke semasa. Yang ni contohnya ada satu uh, daripada bayar yang nak bawa masuk uh, uh, jagung. Ya, uh, dan tarikh tutup untuk bagi maklum balas adalah esok, 13 September. So, kalau boleh... Uh, kita boleh bagi ya uh, uh, kita punya apa uh, maklum balas. ya So saya bagi uh, next one saya bagi just a bit ya apa yang dimasukkan biosafety apa yang dimasukkan dengan biosecurity. Yeah. Biosafety yang saya katakan tadi ini adalah berkaitan dengan uh, GMO kerja-kerja genetik ni yang berkaitan dengan uh, uh, ke, uh, genetically modified uh, organism. ya So contohnya di sini Ya, yeah. uh, kita ada National Biosafety Board. Ya, yeah. jadi apabila tadi macam ada uh, uh, application nak masuk, jadi uh, National Biosafety Board akan tengok nak lulus ke tak lulus kemudian bagi uh, pendapat lah apa uh, terms and condition. Contohnya, yang di sini dulu tu ada satu jagung dia kata boleh boleh masuk. Ya, yeah, tapi ada terms lah, contohnya clear labelling dari uh, from importation to ke semua peringkat marketing, ya. Contohnya kalau ada apa spillage, ya, company ni kena bertanggungjawab, <laughs> ya. So yang ni yang uh, ditetapkan oleh biosafety. Biosafety pula ini adalah berkaitan dengan uh, contohnya um, benih yang kita nak bawa masuk, ya, dari segi penyakit, phytosanitary. Tapi contohnya di sini, kalau untuk uh, contohnya untuk tujuan uh, uh, penyedikan ni, dia pun suruh kita declare apa-apa yang kita masuk bahan tanaman yang dia buat masuk, kena declare juga sama ada GMO atau tidak. Yeah. So dalam Bio, National Biosafety Board ni memang ada uh, representation ataupun wakil dari uh, kementerian yang lain termasuk uh, MOH, uh, Kementerian Kesihatan, Pertanian, semua ada dalam uh, National Biosafety Board ni. Ya. So ini kita bezakan antara biosafety dengan biosecurity. Jangan kita confuse kan eh. Uh, sebab keadaan uh, kita di Malaysia bila kata security je ingat itu keselamatan. That is not uh, what we technically, uh, yang ni uh, perkataan term yang lain. Eh? So ini ada satu contoh lagi. Uh, ini activity GMO di Malaysia ya. Yeah. So setakat ni dari uh, dari sejak 2010 sampai 2022 ni kita dah ada 57 uh, event ataupun um, di mana kita dah bawa masuk barang GMO ni. Ya. Yeah. Uh, soya soyabean banyak dah ada GMO. Maize terutama untuk makanan haiwan ya. Yeah. Yang ni memang kita dah nampak Memang semakin banyak Dan sekarang company ni dah uh, Macam di sini semua company-company ni Makin aktif nak bawa masuk lagi ya? Jadi di sini kita akan Discuss nanti apa yang perlu kita buat Apa yang uh, uh, Bila berlaku uh, Tindakan macam ni Apa akan berlaku kepada uh, Benih kita ataupun hak kita Dalam sistem makanan Jadi di sini selain pada Selain daripada Sorry Selain daripada membawa masuk uh, untuk bagi kebenaran a uh, JBK juga tengok sama ada ada uji kaji lapangan yang melibatkan GMO. Contohnya dalam 2010 dulu tu kita dengar ada yang buat IMR buat uh, kaji selidik pasal edis ya. Dia buat uh, GMO uh, nyamuk contohnya. Tapi banyak banyak juga a uh, uh, terutama macam jadual network banyak kata you know kita tak boleh nak buat macam ni ya. Dan juga uh, yang bawah ni pun uh, untuk eksotika papaya ya, kita pun kita ada ada application ya untuk buat uh, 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 apa penyelidikan uh, uh, untuk a uh, jenis GMO papaya uh, betik ya. Uh, saya nak balik sikit. So, selalunya bila nak dibawa masuk, ianya adalah macam grade ni untuk uh, kebanyakan soya bean, mis, cotton, diorang akan kata cuma untuk makanan, makanan haiwan dan processing dan bukan untuk bahan tanaman. Ya. Ini selalunya diletakkan sebagai uh, apabila approval tu ya, uh, terms and condition tu. Jadi uh, bila bercakap pasal benih ni kadang kalau kita tengok jagung Benih jagung yang dibawa masuk kita, Di sini kita tengok jagung ni bukannya Kalau dibawa masuk bukannya 1kg, kilo Eh. <laughs> so kadang sebab tu kita selalu bimbang eh, Risau kalau ada GMO spillage uh, Pencemaran sebab pelepasan produk GMO ni Mungkin bercampur dengan jenis tanaman lain uh, Semasa pengeluaran Memproses, pembungkusan, penyimpanan, ya. Bila ada spillage macam ni contohnya, ini mesti kena jaga, ya. Kalau tak, uh, dia akan ada impact pada agrobiodiversity semua tu. Uh, jadi ini ada salah satu contohnya, ya. Uh, bila kita buat penyemayan, kalau uh, kita buat penanaman, ada kemungkinan uh, benih GMO, even though macam grain ni, orang kata Uh, kemungkinan dia tak bercambah <laughs> ya yeah. uh, sebab dia dah dikeringkan dah diproses semua tu tapi kemungkinan tu masih ada juga ya yeah. uh, and then dari segi produk juga contohnya ya yeah. uh, uh, apabila ditanam kemungkinan juga uh, berlaku pendebungan silang ya yeah. ini boleh berlaku contohnya selepas dituai pun boleh ada kejadian di mana ini boleh bercampur dengan bahan tanaman yang bukan GMO ya contohnya ya kalau tempat penyimpanan tu dulu diguna GMO kemudian tak dibersihkan dengan betul and then uh, produk lain masuk dia boleh tercampur dengan sisa yang yang tertinggal uh, di Malaysia sekarang setakat yang saya tahu walaupun dah lebih 10 tahun kita bawa masuk GMO ni kita masih tidak lengkap eh, tidak ada Uh, prosedur ataupun uh, dokumen yang boleh uh, menjaga kita punya uh, menjamin tak ada spillage, tak ada contamination semua tu. Ya, contohnya sekarang ni pun at this point ada empat uh, kajian ya yang telah uh, di jalan yang sedang dijalankan oleh Jabatan JBK ya uh, untuk uh, policy satu action plan secara keseluruhan mengenai LMO untuk guideline macam mana nak handle transport package atau untuk buat labeling ya. Ini pun dengan emergency response ni masih tak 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 ada lagi ya. Kita masih tak ada lagi ni. Guideline sekarang ni sebab banyak isu-isu berkaitan sosial ekonomi juga yang dikaitkan dengan GMO yang ni pun guideline uh, panduan garis panduan sedang dibangunkan. Macam mana kita nak ni membawa nilai sosioekonomi uh, untuk menjaga impak dia in case mengganggu kita ya. Dan daripada dasar tindakan LLP yang ini baru sekarang juga kehadiran uh, tahap yang kita boleh benarkan uh, apa berlaku apabila berlaku uh, contohnya uh, kontaminasi ber berkaitan dengan, GMO ni. Ya. Yeah. So sekarang ni saya masuk sikit kepada pelebelan. So, yang ni adalah pelabelan makanan manusia ya? Sebab ada bahagian lain-lain juga Untuk manusia, ya, ini kita uh, ada satu di bawah akta makanan Di bawah regulation ataupun uh, uh, apa, uh, peraturan 11 Memang ada pasal labeling untuk GMO ya? uh, Dan harus diingatkan juga di sini yang kalau bahagian makanan manusia ni food safety ini adalah di bawah uh, Ministry uh, of Health Kementerian Kesihatan dan kita harus ingat ya food safety adalah dimensi salah satu dimensi ataupun faktor yang perlu kita uh, uh, kaitkan dengan food security dia ada satu faktor dalam food security ya kalau kita translate selalu orang bila kata uh, dalam dalam news dalam selalunya bila uh, translate food security ni diorang kata uh, keselamatan makanan ya food security is not keselamatan makanan ya food safety is keselamatan makanan sebab itu sekarang kita guna food security uh, keterjaminan makanan ya food safety adalah keselamatan ramai yang uh, confused dengan term ni juga ya so di sini kita tengok uh, peliberan ni dah dari tahun 2014 ya, hmm. uh, pelabelan ni, ya, dan yang harus diingatkan, cuma apa yang dah di, uh, yang NBB benarkan masuk, itu yang permitted yang kita boleh uh, bawa, boleh uh, bawa masuk dan diiktiraf sebagai valid, ya. So, dalam the regulation ni, memang kita akan, uh, ya, yeah, uh, kita ada threshold, ya, yeah, um, di mana yeah. uh, kalau threshold tu uh, uh, tidak melebihi 3% tak perlu label lah ya yeah? kalau kalau lebih perlu label ini contoh pelabelan yang diorang uh, di dikaitkan di sini uh, jadi di sini saya just uh, bagi uh, uh, secara uh, apa general lah ya yeah? and, and this is related to genetically modified food dari Organism tadi, ini kepada food pula. Yang di bawah uh, uh, jurisdiction MOH. Yeah. Uh, I'm not going to touch this. And then satu lagi adalah, satu akta adalah akta makanan haiwan. Yeah. Yang ini selalu tidak menerima ataupun tidak orang pandang. <laughs> yeah. Because kita lupa, yeah, apa yang dibawa masuk sekarang ni adalah untuk, kebanyakan untuk makanan haiwan juga. Ya, tapi kalau kita tengok di pasaran kita, contohnya di dua gambar ni, kalau kita beli feed ya atau makanan haiwan tu tak ada label langsung, ya kita tak tahu uh, sama ada produk ni GMO ke tidak. Ia ni yang kita tegak uh, tengah uh, at least for me, saya tengah um, apa maukan bahawa akta ini di di review dan kita lebih strict ya kepada pelebelan ni, ya walaupun disebut di sini tetapi tak ada sebutan pasal GMO. Ya, contoh label kalau nak bawa masuk ni dia tak ada sebut pun uh, mana-mana pasal GMO. Ya. So ini ada salah satu akta yang saya rasa perlu direview ya yang sangat penting. And uh, another uh, pelebelan adalah berkaitan dengan benih ya. Uh, yang ini nanti I think Encik uh, uh, Amir akan um, akan discuss more on this. So kan kita tengok benih ni kita beli-beli ya. Tapi tengok label pun kita tak tahu GMO ke tak, siapa yang jaga terutama kalau dari uh, online ya. Eh? <gifat> dia buat macam ni, apa instruction ya, premium seed contohnya dia buat macam ni. So dia ni kita kena tahu juga bila sebagai pengguna kita beli sesuatu, kita pun kena tahu. Saya banyak tanya petani juga ya. Uh, benih you dari mana? Ada yang tak tahu, ya. Yeah. Um, and then sometimes ini ataupun even di nursery, ya. Bila saya pergi nursery hari tu, saya tanya uh, sebab dia buat kacaukan. Saya kata induk kacaukan kamu ni dari mana? Dia sendiri pun tak tahu, <laughs> ya. Yeah. So sometimes uh, this kind of uh, issue yeah, kita kena uh, tengok juga. Eh. So last uh, Pasal sahaja impact GMO ni, ya. Yeah, di sini juga saya nak tekankan dua perkara apa beza dia food security dengan food sovereignty ya sekarang ni banyak isu dalam food security dibincangkan ha terutama sekarang ni harga beras naik harga makanan keseluruhan naik kan so uh, bila kita tengok uh, food security ni dia kata semua orang mempunyai hak uh, di mana uh, untuk dapatkan akses secara fizikal dan ekonomi yang uh, membolehkan dia mendapat makanan yang cukup yang selamat dan sehat dan uh, nutritious ya yang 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 sehat di, yang boleh memenuhi keperluan dietary dia dan juga cara hidup yang yang aktif dan uh, sehat ya di sini memang banyak um, uh, memang kalau kita tengok food security semata-mata nak food security tu sebab tu uh, di bahagian food security dia allow kita benarkan di situ Dibenarkan corporate food regime ya. food, uh, se Sekarang ni banyak pasal corporate lah Mana-mana pun dia tengok investor-investor uh, Kita tengok ke situ Jadi di sinilah masalahnya GMO uh, sekarang ni bila kita tengok biosafety act yang sekarang ni tengah ada review Kita pun tengah tengok balik definisi GMO ni Ya sebab banyak teknik moden sekarang dah cuba tak nak di, dikaitkan dengan GMO dan dia nak guna nak masukkan makanan yang kita rasa tak sesuai. Food sovereignty pula adalah berkaitan dengan uh, manusia. Kita lebih nampak uh, manusia tu dalam aspek uh, kedaulatan makanan ni. Ya uh, kita tengok yang ni pun uh, definasi ini ni mula digunakan sejak 1996. FAO pun keluarkan kenyataan ni semasa World Food Summit 1996 tu ya. Tapi food sovereignty ni menekankan di mana kita sebagai masyarakat mempunyai hak ya untuk menentukan um kaedah uh, pemakanan yang lebih sesuai dengan kita. Culturally appropriate food untuk kita dan kita kita yang produce, kita yang distribute, kita yang guna ya di mana di sini memang kita tak tekankan corporate food regime kita nak uh, manusia uh, kita masyarakat community ya so this is the last slide ya di sini kita tengok bagi uh, saya dari Sri Mas bila nampak GMO ni dalam keterjaminan atau food security ni dia memang mengancam food sovereignty ya terutama kalau kita push agroecology ya agroecology ya ia ni kita nampak eh ini food security uh, food security yang ada empat faktor empat a ya yeah, ya yeah, uh, available uh, keboleh dapatan uh, keboleh beli ya yeah, boleh kita boleh access dia secara fizikal kita, tapi kita juga tengok sama ada makanan tu uh, sesuai untuk kita ke tak ya yeah. Tapi bila kita tengok dari segi food sovereignty, makin banyak ya kita kena pertimbangkan seperti yang kala biru ini adalah uh, faktor yang berkaitan dengan agroekologi. Ya. Um, so yang ini contohnya social value dengan diet. Kebanyakan apa yang dibuat sekarang, saya, saya nampak banyak makanan yang mungkin bukan orang Malaysia yang makan dulu tapi tak tahu dah moden kot ya tapi sehingga kita ya bila kita tengok kita punya biodiversity daripada food diversity ni kita dah mula hilang apa yang kita uh, tekankan ya sebab itu agroecology kita nak tekan kepada landscape based production dan consumption ya jadi kita tengok kepada food basket apa yang setiap culture setiap uh, unique community tu makan ya kita tak boleh bagi kena contohnya kepada bidayuh bidayuh tak makan benda tu contohnya ya So, ya, apa yang sesuai? Di situ juga bila kita tengok recycling, ya, kita tengok GMO nanti, ya, dia uh, sebab kontrol oleh company ataupun nanti dari segi uh, uh, akta baru tentang benih dia nak kita guna sekali je benih tu, ya, lepas tu tak nak kita kita simpan, ya, jadi kita dah hilang um, uh, faktor berikut, ya, recycling, reusing ya yang yang patutnya uh, dilakukan sepanjang kalau kita nak betul-betul uh, ketengahkan agro uh, ecology jadi kita lihat bila GMO masuk ya dia akan mengganggu ah um, uh, culture ataupun uh, sistem masyarakat ya sebab tu kalau kita tengok sekarang ni isu dengan Mexico uh, dia memang uh, bantah Uh, uh, Pasar GMO Di mana dia nak replace dah Dia punya ladang Inilah berkaitan dengan uh, Trade ya uh, Agreement Yang telah uh, Government sign Tapi memberi impact kepada kita Okay I think I stop there uh, Nanti kita banyak discuss lagi Thank you everyone Thank you for listening to me Thank you yeah, Terima kasih banyak-banyak ya Kepada Dr. Annie Metin it was really a revelation eh? uh, Ramai yang tidak tahu yang kita actually sedang makan makanan yang ada content gmo ya yeah? uh, because of the labeling uh, seperti yang telah disebut uh, dalam uh, chat box ni uh, ini you know rasa sedih ya yeah? <laughs> sebab kita tak tak dilabel ya yeah? apa yang kita beli di pasar tu tidak dilabel sama ada ianya gmo atau uh, ada sama ada ianya organik contohnya kita pergi beli tofu di pasar kita tak tahu yang tu dibuat daripada uh, kacang soya organik atau tidak ya. Uh, jadi yang ni memang kita pernah uh, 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 tanya kepada Kementerian uh, Kesihatan tapi mereka pun tidak dapat ah uh, jawablah dengan um, ya apa yang kita hendak kan. Uh, jadi jadi uh, Dr. Annie telah Sebutkan mungkin juga berlaku kontaminasi ya daripada pengimportan um, bahan makanan GMO uh, semasa pengangkutan dan juga semasa uh, banyak uh, prosedur lain lah. Jadi uh, ada ke ada orang yang tanya ada ke uh, GM crops tanaman GMO ditanam di Malaysia? Secara official tak boleh <laughs> ya uh, bukan tak boleh tak ada tak ya, ada tak, ya. tak ada Uh, tapi kita tak tahu kalau ada itulah spillage ya yeah? uh, yang ni kita tak tahu uh, ya yeah? um, sebab uh, yang ni uh, di bawah JPK um, you know so yang ni kita, yang last meeting mm -hmm. pun kita tak dapat laporan pasal uh, you know adakah keadaan begini uh, keadaan penanaman tu ataupun GMO tertumbuh ke Uh, hmm. Tapi dulu memang ada satu kes uh, uh, tap, uh, yang dikatakan ada GMO fruit di Cameron Highlands. Tapi um, yang tu pun bukan, uh, di, dikatakan bukan GMO lah. Yeah. So, uh, sebenarnya GMO di Malaysia ni, uh, kalau nak ditanam, mesti minta kebenaran. Yeah. Uh, kita kena, sekarang ni tengah... Uh, Berwaspadalah, hopefully kita tidak ke arah menanam GMO, ya. Sebab kalau pemantauan tidak uh, ketat, jadi mungkin uh, akan banyak impact juga kepada local biodiversity kita. Ya, yeah, thanks. Uh, kita pun telah uh, saksikan ya uh, beberapa tahun yang lalu ada attempts untuk uh, uji kaji lapangan bagi uh, penanaman padi. Yang mana uh, kita telah protes bersama-sama dengan uh, grup pesawah dan sebagainya Mungkin Cik Fitri akan uh, tambahlah tentang isu ni Jadi sekarang kita uh, menjemput Nur Fitri Amir uh, Daripada Forum Kedaulatan Makanan Malaysia untuk memberi pembentangan beliau Thank you Fitri, over to you Baik, Terima kasih, uh, Magas uh, Assalamualaikum, apa khabar semua, selamat petang uh, Mungkin sedikit tambahan maklumat lah eh Saya rasa Saya uh, rasa Uh, JMO yang ditanam di Malaysia ni hanya untuk trial apa ni field trial uh, satu saja yang diluluskan adalah betik eh betik tapi itu pun tak berjaya lah uh, yang yang saya tahu lah eh yang lain-lain tu yang di yang dibentangkan oleh Dr. Ani tu yang lain-lain tu di uh, tidak dibenarkan eh uh, dengan usaha kita lah untuk membantah eh kalau kita tak bantah, saya ingat dah benarkan lah tu semua-semua tu. Okay, uh, saya share screen saya. Eh. Okay, uh, baik. Terima kasih. Eh. Uh, jadi ini uh, sedikit pembentangan ni. pembentangan yang saya saya akan buat ni. Uh, mungkin ada sedikit apa ni Maklumat yang sama lah, macam Ruta tadi sebab kita tak berbincang Ruta eh Tapi tak apa, kita boleh describe point of view yang, yang berbeza lah uh, Jadi apa itu GMO, uh, tadi dah diterangkan dia adalah Satu bentuk yang bukan sepuluh jadilah, itu secara senang nak faham lah eh Sebab uh, Ada satu meme, satu meme tu tak meme Meme ni yang, uh, ni lah apa Mim kan, wang, uh, uh, mim uh, <laughs> ni ya, na, mim <Meme> ni, <laughs> mim ni. Dia tunjuk dia kata seolah-olah macam kita yang menentang GMO ni tak paham, uh, kononnya uh, manusia ni telah beribu tahun mengubah genetik tumbuhan. Jadi kita tak halang nak ubah genetik tumbuhan ni itu adalah apa ni inovasi, eh? maksudnya kita boleh tahu kita boleh ubah, maksudnya kita nak uh, buah itu lebih manis. Warna nak kita nak lebih menarik Kita boleh buat Tetapi Dengan cara yang semula jadilah Kita ada kaedah uh, Grafting Kan Kita ada kaedah Macam-macam uh, lah Kita boleh uh, Kacau Kawinkan Ada berbagai kaedah lah Yang digunakan oleh uh, Manusia ya eh? Sejak uh, Ribuan tahun ya eh? Tetapi uh, Hanya baru-baru ini kita uh, Menggunakan teknik-teknik Bioteknologi lah Uh, untuk mengubah uh, mengubah uh, ciptaan Tuhan nilah eh. Uh, jadi dia punya uh, isu ni sini adalah masa eh. Uh, masa uh, masa untuk dia buat tu dia dia mempercepatkan, dia gener by generation tu dia dah kurang eh. Uh, contohnya ini jenis-jenis GMO yang wujud ketika lah berdasarkan yang apa yang saya a uh, uh, survey saya buat uh, sedikit literature review. Uh, jadi saya percaya mungkin ada yang tak belum lagi dimasukkan dalam list ni lah Jadi antaranya kalau yang paling banyak sekali yang uh, tumbuhan ni adalah uh, Empat benda ni lah Sama ada tahan racun uh, Rintang penyakit uh, Rintang serangga perosak Rintang uh, cuaca uh, Kalau yang golden rice tu ada satu lagi kategori uh, Terlepas pandang di sini Dia nak uh, enhance nutrition uh, Ini Ini kalau tumbuhan-tumbuhan mereka akan jual dia punya selling point dia ni lah eh? kita kena faham ni eh? dia punya selling point dia ni uh, tumbuhan ni tahan tahan racun ni maksudnya kalau lebih senang lah maksudnya kalau kita meracun kita tak payah nak pilih-pilih kita racun je semua semua akan mati kecuali yang tumbuhan yang kita tanam ni lah GMO ni uh, jadi dia orang kata pun, pukul rata lah kan uh, uh, haiwan uh, yang ni bukan klon ni GMO. eh. Uh, ni memang dah banyak dah. Uh, clone pisang apa semua tu lah Itu eh. isu yang lain eh. Jadi uh, salmon uh, pembesaran yang lebih pantas. Uh, yang ni selected trait dia uh, yang mereka nak eh. Uh, uh mengurangkan pencemaran dia kata. Uh, apa ni haiwan ni lah. Uh, ni akan mengurangkan pencemaran alam lah. Uh, dan mikroorganisma kita tak payah nak sebut lah. Uh, ribuan mikroorganisma eh kerana mikroorganisma ni uh, masa proses uh, apa ni pengumbalan nongdang kawalan eh uh, a dia, dia dia terlepas pandang eh, kita tak masukkan mikroorganisma ni seperti mana kita uh, mengawal GMO haiwan dan tumbuhan lah. jadi memang telah ada berbagai ribuan mikroorganisma yang telah di didaftarkan sebagai GMO untuk kegunaan farmaseutikal, bioremedi, biofuel dan khas untuk tujuan perubatan ni biasalah nak buat vaksin, insulin, antigen bakteria juga digunakan eh. Kan untuk kajian makmal pelbagai spesies ya. Tikus, tikus-tikus makmal, lalat buah dan bakteria ini yang banyak digunakan ya haiwan GMO. Yang banyak digunakan untuk kajian membantu kajian sains lah Uh, sebagai lab rat lah eh. uh, Dan biofil, Cyanobacteria alga Alga biru hijau ni uh, Serangga nyamuk Seperti mana tadi Yang kementerian kesihatan uh, Nak buat tu uh, Basically dia nak lepaskan Nyamuk GM Yang mandul Nyamuk nyamuk GM eh. Nyamuk edis yang mandul uh, Jadi dia akan membiak uh, Dan dah, akhirnya Semua nyamuk edis mandul Dia tak boleh membiak lah Jadi nyamuk akan pupus lah Nyamuk edis ni lah ya itu dia punya ni dia. dan satu lagi jeng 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 manusia pun ada JMO. jangan kita tak tahu eh ya. baru saja lagi tahun 2019 eh ya, bayi rintang HIV ya maksudnya dia resistant. Ada dia, dia resistant, lah terhadap uh, HIV uh, namanya Lulu dan Nana tapi kajian ni sebenarnya tidak diiktiraf dan saintis yang uh, membuat kajian ni telah dipenjara. Uh, dan saya pun nak tahu juga apa perkembangan saintis ni seorang saintis daripada China uh, dia dah dia telah pun dibebaskan ya, dan di dalam temu bual dengan dia dia bersemangat untuk meneruskan uh, kajian-kajiannya berkenaan dengan GMO lah. dia tak sebutlah manusia tapi dia tak menjuruskan meneruskan kajian dia berkenaan dengan, dengan GMO jadi kita boleh dapat bayang lah eh, uh, bagaimana kegilaan kita terhadap GMO ni sampai manusia pun kita nak GMO kan nah, inilah kaedahnya eh. Uh, jadi uh, isunya di sini sekarang ni, berkenaan dengan bagaimana genetik tumbuhan hibrid ubah. Uh, mereka uh, mengatakan bahawa sekarang ni dengan teknologi moden, gene editing ni, uh, pengeditan uh, gen ni, uh, sudah tidak ada isu mereka kata, uh, Kerana uh, dia lebih stabil kerana dia hanya melibatkan satu gen saja. Uh, yang ni yang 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 berdebat lah, jadi mereka Uh, cuba untuk membawa apa ni uh, membawa keluar kaedah gene editing ni daripada undang-undang undang-undang uh, GMO lah undang-undang uh, berdasarkan protokol katahina tu a uh, sebab tu di sini memang ada negara yang dah keluarkan uh, semua kaedah uh, CRISPR, TALEN, ZFN semua ni uh, dia regulation dia dah jadi mix dah lah ada negara yang dah tak memasukkan lagi kaedah ni sebagai uh, GMO lah ya. Eh. Haruhan uh, mutagenesis ni memang selalu lah yang, yang banyak digunakan zaman moden ni. Maksudnya menggunakan radio uh, sinaran uh, radioaktif ni untuk mengubah jin lah. Uh, mempercepatkan pengubahan jin tu lah ya. Eh. Okay. Jadi ini dia isu-isu dia Tadi Dr. Ani dah sebut apa, Isu pelebelan dan ketelusan Satu isu yang besar di Malaysia Sebab kita sebenarnya banyak membenarkan uh, Pemasaran uh, Pengedaran produk-produk GMO ni Macam tadilah soya berjagung semua tadi Tapi pelebelan perlebel, ni kurang kita Kurang uh, kita sebut eh. Ataupun kurang diberi perhatian lah So saya ambil contoh macam kalau di Malaysia ni sepatutnya pelabelan GMO ni dia jadi macam halal ni, tau halal punya pelabelan maksudnya kita perlu lebih sensitif ha, ni halal ke tak halal ni ha, dia dia betul-betul kita kena paksa industri ni supaya dia ikut uh, apa apa ni undang-undang tu uh, dengan kita membuat lebih banyak pendedahan lah uh, maksudnya oh kenapa tidak ada label uh, GMO ke tidak kita tidak GMO kan kita kena uh, kena pergi ke arah itulah kita punya kita punya kempen ya. uh, of course dia ada impak impak kesihatan ni ah uh, terutama sekali ah uh, berkenaan dengan alahan ya. Dan impak kesihatan ni pun juga dibincangkan dengan uh, mendalam ya kerana ialah dia melibatkan kesan jangka masa panjang ya. Uh, bukan kita makan-makan besok kita sakit ya. uh, impak alam sekitar ni uh, of course dia berkenaan dengan uh, cross contamination Uh, dan sebagainya. Tapi yang saya nak bincang ni lah impak biodiversiti dan isu etika dan sosioekonomilah. Ah uh, yang ni yang terkait dengan sistem benih eh uh, petani eh. Uh, jadi untuk kita faham apa dia itu sistem benih komersial dan sistem benih petani. Mereka sebut sebenarnya sistem benih formal. Uh, tapi kita di forum kita dah bincang kita tak nak cakap ini benih formal eh. Kita kata ini sistem benih komersial lah eh. Uh, sebab kalau kita kata sistem benih komersial ni formal Maksudnya kita punya sistem benih petani ni Tak formal lah kan <laughs> Secara tak langsung Jadi tidak eh. kita nak kita mengiktirafkan sistem benih petani je, Satu sistem benih yang formal yang uh, berfungsi eh, Dalam ekosistem uh, benih lah uh, Sistem benih uh, Malaysia eh. uh, Jadi yang ni ciri penting untuk sistem benih komersial ni Adalah kawalan Belesenan, pensijilan. Ha. Jadi dia kalau dia ada elemen kawalan, peraturan-peraturan, belesenan, -peraturan, pensijilan, dia ada structure, dia ada struktur. Ha, itu adalah sistem benih komersial lah eh. Uh, sistem benih petani ni dia lebih bebas. Uh, jadi dia punya mungkin dia punya uh, keyword dia adalah uh, freedom lah. Eh, freedom Uh, untuk uh, menyimpan, memilih, menukar, mengendar benih sama mereka lah. Sama kita lah. Eh. Uh, dan menggunakan pengetahuan dan amalan kita sendiri lah. Uh, yang ni sistem benih petani ni, uh, keyword dia begitulah. Keyword dia adalah, uh, dia tidak berpusat Eh. Dia, dia, decentralized lah. Ya. Uh, yang ni saya saya perbaiki sikit eh, daripada yang saya uh, hasilkan sebelum ni. Uh, jadi kita dapat tengok di sini nak panah dia tu selari di sini. Of course lah di atas ni syarikat penyelidikan lah, ataupun agensi penyelidikan lah macam Mardi, macam syarikat-syarikat penyelidikan lah, BASF dan sebagainya lah. Jadi mereka akan akan membuatkan membuat inovasi atau penyelidikan benih, mereka akan istihar benih dari benih. Jadi untuk propagate yang ni lah yang akan propagate ni. Jabatan Pertanian, Syarikat Pulau Bernih, Pusat Semayan Besar bu, uh, ataupun Bernih ni import lah ya. Import uh, yang akan masuk memborong peruncian persatuan korporasi, uh, peruncit, ejen tapak semayan yang kecil uh, ataupun kalau kita pun boleh beli daripada PPK dan sebagainya. Uh, terus pada petani dan orang biasa punya nak kebun. Uh, kalau kita nak share kita punya Bernih dengan dia orang pun dia orang tak nak kan. Dia buat apa kan. Aku pun jual Bernih kan. <laughs> uh, dia orang Uh, dia satu, satu hala je lah eh. uh, dan, Tapi kalau sistem benih petani ni uh, Daripada peminat kebun, petani kecil Tapak semayan, individu semua ni uh, Dia akan masuk dalam semualah Dia akan masuk ke peringkat yang merah ni uh, Dia akan masuk ke peringkat retail Peringkat individu ni lah. uh, Kita akan sentiasa berkongsi lah eh. Maksudnya dia Dia decentralized eh. uh, Dan untuk lebih faham lagi uh, Bagaimana benih-benih itu beredar uh, Dan bagaimana percampuran eh, Antara benih-benih komersial uh, ini dengan benih uh, sistem benih petani ini uh, kita lihat uh, rajah ni lah eh. uh, yang ni sebenarnya uh, bukan sesuatu yang pelik Atau bukan sesuatu yang uh, salah eh uh, kerana memang petani ni dia punya uh, tradisi dia uh, ribuan tahun ya eh. mereka ada benih mereka akan simpan tak kiralah benih tu kita nak daftar ke Benih berdaftar ke, demi benih tak berdaftar ke uh, Dia punya amalan dia tu adalah Menyimpan benih lah uh, uh, Bertukar-tukar benih dan menjual benih lah eh. uh, Jadi uh, Tidak pelik eh Kalau benih-benih daripada plot kajian pun uh, Yang ni banyak banyak kalilah saya perhatikan uh, Rakan-rakan pesawar saya uh, Dia ada benih-benih daripada dia plot kajian ni yang dia simpan. Uh, eh ini daripada uh, universiti ni daripada ni kan. Maksudnya yang ni memang biasa eh memang biasa amalan dia lah. Amalan petani dan amalan ini penting eh. Amalan ini penting uh, kerana uh, kebebasan ni sebenarnya akan uh, menambah uh, gene pool uh, kolam jin lah eh, dalam dalam uh, biodiversity agro biodiversity negara kita lah eh. Uh, jadi filial ni sebenarnya dia boleh turun ke generasi yang ke-10 lah. Sebelum dia kehilangan ciri khas dia. Ha, tetapi dia ni akan bergerak lah. Contoh macam farmer satu ni walaupun dia ada F1 ni. Dia boleh share juga F1. Maksudnya dia tak tanam lah. Dia tak tanam F1 tu. Mungkin dia ada banyak. Jadi dia akan share. Ha, dan F1 sampai F5 sampai F10 ni akan setiasa beredar lah. Ha, dan akhir nanti yang kalau yang F10 tu yang dah hilang ciri dia tu. Dia akan kembali kepada dia punya parent lah punya dia punya parent punya karakteristik. Uh, jadi ini akan menjamin sebab tu kita nampak sekarang ni uh, kalau kawan-kawan kita petani ni uh, dia punya buah-buahan dan sebagainya pelbagai bentuk, pelbagai saiz, warna pun uh, kepekatan warna pun uh, tak sama. Itu adalah keperbagaian eh. Hmm. Jadi ini impact GMO dalam sistem benih ni. Jadi penggunaan benih GMO ni selalunya memerlukan petani membeli semula benih setiap musim penanaman. eh, penanaman yang bawa kepada kebimbangan tentang pergantungan petani pada syarikat benih. Ha, ini adalah ikat. Jadi biasanya uh, memang bukan biasanya lah. Memang GMO dalam uh, untuk pertanian ni biasa dia akan biasanya dia akan jual dengan ni, dengan racun lah. Eh. Dia akan jual dengan, dia akan pakejkan dengan satu uh, sistem dia panggil lah. Sistem untuk dia tanam variety uh, tersebut lah. Dia kena beli, dia kena beli racun uh, tersebut. Ataupun uh, of course uh, kita boleh guna sekali je. Uh, kalau kita simpan, uh, kita tanam balik dia dah tak dah, dah, dah tumbuh lah. Uh, jadi ini antara... Uh, Uh, apa ni perkara-perkara yang diedit lah di eh, dalam dalam gen uh, jin tumbuhan tersebut lah. Uh, jadi uh, kebimbangan kedua adalah syarikat bioteknologi melaksanakan kawalan yang ketara ke atas industri NGO. Uh, yang ni yang monopoli dan menghadkan akses kepada benih dan petani lah. Uh, amalan monopoli ni termasuklah juga uh, di, di, di sektor uh, melalui eh, melalui sistem perundangan lah. Nanti kita akan tengok apa dia, sistem perundangan tu. Penggunaan GMO melebarkan jurang ekonomi antara petani komersial besar dan petani pesala kecil yang mempunyai sumber yang terhad. Uh, jadi maksudnya kadang-kadang uh, tu bila GMO ini dibawa masuk uh, dia telah dia dia uh, menyebabkan sistem-sistem uh, yang lain ni tidak boleh uh, ber, diguna sekali dengan sistem GMO. Contohnya macam racun tadilah. Kan? Uh, sebabkan GMO ni dia nak dia uh, memerlukan Uh, diguna sekali, bersekali dengan racun yang dijual tu. Uh, jadi dia uh, yang petani-petani yang tidak menggunakan GMO ni terpaksa beralih lah kepada GMO ni. Uh, ya, yeah, yeah, itulah yang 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 berlaku. Akhirnya yang uh, berskala kecil ni akan di akan face out lah. Dia mereka pun akan uh, terpaksa ikut kawan-kawan lah yang di sekeliling. Kan. Uh, kawin silang. Uh, yang ni boleh berlaku ya, untuk penyebaran genetik ni. Uh, jadi dia dah tak pure. Uh, jadi apa yang berlaku ada di di uh, alam sekitar kita ni, uh, kemungkinan gen yang telah diedit tu ada dibawa eh, dari turunkan di generasi ke generasi. Uh, pelepasan GMO ni mengubah ekosistem tempatan lah, beli kesan kepada organisma bukan sasaran seperti serangga rupalia. Ini yang yang ni lah yang gambar tadi ni. Uh, haiwan ni mati kan. Maksudnya dia makan daun pokok ni dia boleh mati. Uh, jadi kita tak tahu haiwan ni saja yang mati, ataupun ada lagi insek-insek lain yang tak ada kaitan pun akan mati juga. Kan? Uh, jadi ini yang dimasukkan tadi tu uh, memerlukan satu apa uh, kajian yang lebih mendalam lah. Eh? Uh, dan juga uh, dia akan membawa kepada uh, peningkatan penggunaan racun lah yang ni apabila ada uh, peningkatan kerintangan racun maksudnya setiap musim uh, uh, kepekatan racun tu perlu ditambah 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 uh, jadi menyebabkan rumpai ni dia jadi super rumpai uh, macam antibiotik ni kan dia jadi super bug ni. kita makan antibiotik tersebut dah tak berkesan sebab dia dah jadi rintang eh. jadi dan uh, eh uh, seterusnya adalah kawalan dan monopoli dalam sistem benih ya. Jadi sebelum saya masuk kepada convention yuphnadi yang ni, kita kena tahu eh ya, uh, uh, high variety yield yang diperkenalkan ya pada uh, revolusi hijau ya, adalah salah satu bentuk kawalan dan monopoli eh lah, ya, dalam sistem benih dalam sistem pertanian ni. kenapa ya? Kerana Uh, apabila kita, uh, negara kita mula diperkenalkan dengan high variety yield uh, padi perkara-perkara eh. uh, lain juga kita kena adapt kita kena adopt eh kita kena adopt uh, kena kena ambil lah uh, iaitu penggunaan a uh, baja kimia sebab kita guna high variety yield ni hvy uh, ni kita kena guna baja kimia. Jadi kita kena wujudkan industri kimia, baja kimia eh. Uh, government kena invest dekat situ. Uh, kemudian uh, selain tu apa ni racun uh, juga dijual uh, untuk ah uh, cater dengan uh, high battery yang kita gunakanlah. Ah uh, jadi ini di semua adalah uh, semakin lama kita akan terus masuk semakin mendalam ke dalam uh, sistem kawalan dan monopoli ni eh. Uh, dan sekarang ni Sampai ke satu peringkat adalah Untuk mengawal uh, Hak petani untuk Menyimpan Berkongsi dan menjual benih Melalui konvensyen yang dinamakan Konvensyen UPOV 1991 ni lah uh, Jadi apa dia UPOV 1991 ni UPOV 1991 ni Ia adalah uh, Union Polar Protection Des Obtentions Vegetalists uh, excuse my friends lah eh. Uh, ini bahasa Perancis lah ni. Eh. Uh, dan uh, International Union for the Protection of the New Variety of Plants lah. Eh. Uh, jadi this uh, union ni, this so-called convention ni sebenarnya bukan convention uh, United Nations pun ya. Eh. Uh, dia digambarkan seolah-olah dia adalah United Nations punya uh, organization. ya. Eh. Bukan. Ia adalah swasta ya. Eh. Convention swasta eh, yang dimulakan di Eropah Uh, jadi tujuannya adalah untuk uh, memberikan hak monopoli pasaran terhadap benih. Ya. Uh, memberikan hak pembiak bakar eh, terhadap benih ya, selama 20 hingga 25 tahun. Lah. 25 tahun ini untuk tumbuhan-tumbuhan berkayu eh. uh, dan 20 tahun untuk tumbuhan-tumbuhan yang lain. Lah. Uh, jadi bermaksud selama 20 hingga 25 tahun ini orang lain tidak boleh menyimpan, berkongsi dan menjual benih tersebut uh, tanpa kebenaran syarikat pembiak bakar lah mereka boleh disaman ya eh? uh, kalau didapati bersalah lah di uh, disaman di di, di di mahkamah ya. Eh? Dan UPOF ni juga menggalakkan biopiracy dan dia menafikan sistem benih petani mengancam agrobiodiversity uh, kerana dia memaksa uh, sat, uh, monoculture, eh, tanaman monoculture dalam dalam ekosistem agro uh, pertanian kita lah. Uh, dan kita kena tahu ya, eh, kesemua variety GMO ni adalah variety yang dilindungi eh? di bawah sistem uh, you pop you untuk nak faham uh, dilindungi itu berarti yang dilindungi ni uh, analogi eh ni bukan uh, secara tepat tapi analogi dia macam pattern lah uh, tapi mereka tidak namakan dia sebagai pattern ya, eh. mereka namakan uh, hak pembiak baka eh plant breeders right uh, sebab ini bukan bukan benda mati ini benda hidup jadi dia tidak boleh dinamakan sebagai pattern lah tapi dia punya konsep dia tu konsep monopoli tu konsep pattern lah konsep dia eh uh. Okey. Jadi UPOF 91 ni sedang di lobby sekarang ni. Sedang di lobby, bertukus lumus mereka nak lobby. Setiap tahun percubaan untuk dibawa masuk dalam parlimen untuk dibentangkan. Ya. Sejak daripada tahun 2018 lagi, mereka telah mengumumkan perkara ni. Hingga ke tahun ini, ya, kita tengok uh, setiap tahun saya akan saya dan kawan-kawan yang lain akan pantau ya, eh, ada ke tidak pembentangan untuk perindahan akta uh, uh protection of new plant variety 2004 ni. Eh. Jadi kita pun semua kena pantau sama ada uh, pementangan tu akan dibuat bila dan kita kena kempen dengan ahli politik kita uh, wakil rakyat kita supaya tolak. Eh. Uh, selain daripada itu, Akta kualiti Benih, uh, yang ni yang disebut oleh Dr. Tani juga tadi berkenaan dengan uh, penipuan eh. uh, dia punya objektif dia lah. Objektif dia ada dua lah. Pertama, untuk mengelakkan penipuan macam petani beli benih dia kata benih tu benih musang king. Uh, tetapi bukan musang king. Ha, uh, dia durian kampung je kan. tetapi bila nak buktikan bukan musang king tu. Of course lah pokok tu pun dah besar kan. Baru kita tahu. Uh, jadi ini antara isu-isunya lah. Ataupun penipuan benih dan sebagainya. tetapi uh, masalah tentang akta kualiti benih yang dicadangkan ini. Mereka pukul rata. Uh, yang di, akta kualiti benih yang cadangkan -cadang ini pukul rata. Maksudnya mereka tidak hanya untuk mengawal uh, industri kilang-kilang pemprosesan -kilang benih ni yang menjual benih secara komersial ni. Tetapi sesiapa sahaja, maksudnya awak, saya, siapa sahajalah yang mahu memproses, mengedar, berkongsi, menjual, mengeksport benih ni kena ada lesen. Maksudnya kena bayar setiap tahun. Macam kena ambil lesen memandu tu lah. Setiap memandu ni dia sekali je kan uh, kita belajar apa semua yang ni dia kena uh, kita punya benih tu dia akan dia dia akan uh, dia akan tengok lah buat lawatan apa semua nak tengok benih kita ni up to the standard ke tidak uh, yang ni lah salah satu bentuk kawalan ya. jadi apa yang akan berlaku adalah uh, amalan um, apa ni memproses benih ni dia akan lama lama kelamaan akan mati lah tak ramai orang akan buat lah eh. uh, ni adalah menafikan hak petani untuk bebas menyimpan dan proses benih salah satu bentuk kawalan eh, dalam dalam sistem bernilai komersial lah. dan ini adalah satu kesalahan jenayah eh. kalau yang UPOF tadi adalah kesalahan sivil eh. maksudnya kita boleh disaman oleh syarikat terbabit tapi yang atas kualiti bernilai ini satu kesalahan jenayah bermaksud kita boleh dihukum denda atau penjara eh. penjara 3 tahun denda sehingga rm ringgit. Ha, itu dia punya denda dan juga hukumannya lah. Jadi akta ni belum belum lagi dilaksanakan. Dia rang undang-undang eh. Uh, sebenarnya ya. dia belum jadi akta lagi undang-undang belum dilaksanakan lagi di Malaysia dalam proses pengubalan dan pengutangan di parlimen. Jadi apa yang boleh kita lakukan nanti mungkin kita boleh bincang kita kena kaji dan faham dengan lebih lanjut jempol dan kesan dia terhadap sosial budaya dan sosial ekonomi kita kena bantah uh, terhadap permohonan kebenaran kemasukan jempol jadi uh, raja-raja lah juga melawat uh, biosafety.gov.my uh, sebenarnya senang saja kita nak buat uh, komen eh, kalau kita malas nak type panjang-panjang sebenarnya di biosafety.gov.my ni dia ada borang dia ada macam borang tu lah jadi kita isi saja borang tu lah isi borang tu kita tekan send uh, kita akan hantar kita punya komen uh, jadi kita kena laksanakan kempen dan juga kita kena boycott produk-produk yang mengandungi bahan GMO jadi ini satu contoh lah apa yang telah kita buat uh, bersama-sama dulu sebelum ni kita bantah padi eh, yang telah di Ubah suai genetik uh, MR219 uh, GM eh uh, yang mengatakan padi ni dia tahan penyakit eh uh, dan kita telah bantah uh, untuk field trial mereka nak buat field trial di Tambun Tulang di apa Perlis jadi saya pun pergi lah tengok kawasan tu kan saya pergi tengok pergi scouting kawasan tu tengok apa benda yang ada kat kawasan tu Ha, jadi saya tengok dia punya peta ha, tapak semayan dia ha, dia tak ada pun jaring untuk mengelak serangga daripada keluar masuk kawasan tersebut. Eh. Dia hanya ada pagar lah kawasan tu berpagar. Ha, jadi kita pun tulis komen lah kita kata dia tak kawasan tu tak ada jaring kawasan tu ha, kita pun tak boleh nak sahkan sama ada ada tikus nanti dia bawa keluar penjimpo ni kan ha, Jadi benda-benda ni kita kena sentiasa aware lah dan akhirnya ha, tidak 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 diluluskan. Itu sahaja eh. Terima kasih. Uh, saya kembali kepada Magis lah. Okay. terima kasih banyak banyak ya. Cik Fitri uh, telah uh, tambahkan sedikit tentang apa itu GMO dan sebagainya. Uh, jadi uh, semasa kita pergi meeting itu kan banyak yang pendorong atau penyokong untuk UPOF 1991. Dia kata kita akan ketinggalan dari segi inovasi, ya, kalau kita tidak sign kepada uh, UPOF tu. Jadi, apakah pandangan Fitri Kita tak ulas jawapan, tapi mungkin untuk um, uh, Isan untuk um, peserta kita. Oh, pandangan berkenaan dengan ha, pandangan, sikap. Ya, daripada, uh, ya, ya yeah, yeah. kementerian lah. Jadi Kemajian, saya rasa sedih. Dia mereka kata dia kita akan ketinggalan dari segi inovasi. Saya rasa hmm, bukan betul. kan? Sebab Jadi, Kita ni petani kita selalu berinovasi. Yes, jadi uh, sebenarnya apa yang mereka masukkan adalah uh, investment, eh, investment mereka biasalah eh. uh, jadi bila ada investment masuk tak semestinya masuk kepada poket rakyat dia masuk ke poket individu-individu lah uh, jadi investment yang dimasukkan ni adalah uh, investment daripada uh, kebanyakannya adalah syarikat-syarikat uh, yang uh, pembiak bakar bunga eh Uh, yang yang uh, yang banyak uh, memberi tekanan eh bunga-bungaan uh, yang banyak memberi tekanan kepada yang saya lihat lah ini apa yang saya lihat uh, kepada ataupun melobi lah istilahnya eh bukan tekanan melobi eh uh, melobi uh, jabatan uh, office eh uh, pejabat uh, pendaftaran bagi baru tumbuhan kita lah uh, dan uh, saya melihat peranan yang dimainkan oleh pihak-pihak uh, luar juga cukup besar eh maksudnya pihak-pihak uh, luar uh, seperti East Asia Plant Variety Protection Forum. Yeah, mereka pun ada satu forum juga. Kita ada forum food sovereignty kan. Mereka ada satu forum juga, forum uh, Plant Variety Protection Forum East Asia uh, yang disponsor oleh kerajaan Jepun. Uh, jadi setiap tahun mereka akan ada persidangan, mereka akan bincang, mereka akan pegawai-pegawai pergi ke sana. Uh, dan di sinilah uh, saya melihat Uh, di mana kedaulatan kita eh. maksudnya sepatutnya perkara-perkara begini kita bincangkan di dalam negara eh. uh, bukan bersama dengan orang luar eh. saya ingat Mak pun sebelum ni uh, kita ada terlibat dalam proses konsultasi berkenaan dengan GMO yang ada dalam perbincangan tersebut untuk meminda Akta Malaysia ini adalah wakil-wakil company yang mereka ni ada orang Filipina orang, orang Vietnam orang Jerman yang masuk dalam mesyuarat kita kan Ah jadi apa ni kan? Ah, what hell kan? Apa benda ni? Ah, jadi perkara ni sepatutnya kita kena kita kena suarakan kita punya ketidakpuasan hati lah kita bantah. Hmm. Ya, yeah, terima kasih ah uh, kepada Fitri. Jadi uh, kita jemput kepada sesiapa yang ada soalan uh, you can raise your hand and then we will give you the yeah, chance to ask the questions sebab so, dalam chat box tu saya rasa Dr Annie sudah jawab ya yeah? one of the questions was uh, organisms created through protoplast fusion is considered as gmo Dr Annie ya yeah, i yeah. think uh, you yeah, thank you Do yeah. Dr Freddy uh, Dr Freddy dari uh, Unimas uh, thank you for being here with us Memang sekarang ni memang kalau kita tengok uh, uh, GMO ataupun uh, biotech ni modern biotech ni, even CRISPR sekarang ni pun ada uh, ada yang uh, just I think two days ago eh, ah uh, uh, scientist dari China kata dia ada uh, teknik lebih baik daripada CRISPR dah eh yeah. so this is called side or something like that sebab dia orang pun dia orang pun mengaku ya yeah, macam CRISPR tu sendiri pun tak 100% proof dia boleh tepat untuk uh, buat editing tu ya yeah. so uh, so saintis sekarang ni sebab tu isu dalam uh, perbincangan dalam uh, definisi sekarang ni untuk biosafety, uh, akta biosafety ni Uh, yang tengah review ni kita kena dapatkan satu definisi yang tepat ya untuk apa yang kita maksudkan sebagai GMO ni. Bagi saya kalau uh, genetically sama ada dia tak membabitkan dua organisma yang berbeza ya. Yeah. Uh, as long as at the genetic level tu dia ada uh, kacau ya yeah, uh, gene uh, yang bukan semula jadi ya itu dah modified lah ya so sebab tu macam yang Dr. Fredrik cakap ni memang dua sel lah daripada protoplastik kan ya. jadi ini fusion lah jadi dalam bahagian yang kedua definisi biosafety ni yang ni applied dekat sini lah ya tapi kalau tengok um, how gene can be spliced campur sana cut sana ya uh, yang ni RNA tu boleh Uh, apa uh, Interfere lagi Ya yeah. So this is uh, Memang banyak sekarang Memang cepat Ya yeah, uh, By modern biotech Di berkembang So sebab tu Bila kita nanti Tengok Ya yeah, uh, Definasi ni Hopefully um, uh, Kita akan Dapatkan satu Yang tepat lah Di mana Kita kata As long as Genetically Ya yeah, uh, Ia diubah suai Memang jemol lah tu <laughs> Ya yeah. Berbeza dengan kalau kita buat kacukan. Kan? Ah, uh, yang ni kita bukan di bahagian jin uh, yang kita ubah contohnya. Ya. Yeah? So yang tu yang saya rasa kita kena betul-betul uh, define nantilah. Ah, hmm. uh, any other questions? Can raise your hands. I think uh... semua faham ke? <laughs> a lot of the issues that were raised were very technical. So, sesiapa yang tak faham pun boleh tanya. If you have any doubts. Hmm. Okay, sementara kita tunggu, probably we can take a group photo. Yeah. Um, so, please switch on your cameras. Boleh apa remove spotlight. Yeah, yeah, I'm removing spotlight. Uh, kita nampak kawan-kawan kita ya dari Sabah, from Semenanjung. Okay, uh, sebelum, uh, uh, mungkin yeah. antara kalau Itu, ada, yeah. ada, soalan. lain. Uh, jadi saya uh, melihat ya, sebenarnya uh, untuk pengetahuan semua yang hadir ni lah. Uh, sedang ada satu usaha yang yang uh, tersusun lah, ya, usaha usaha yang uh, committed effort lah, orang kata ya, Uh, daripada pihak-pihak tertentu uh, untuk me meringankan ya eh, mem mempermudahkan eh, uh, kemasukan uh, GM ni ataupun even uh, pelepasan ke di environment lah eh, uh, di Malaysia ni a eh. uh, kerana uh, saya lihat ada beberapa uh, konsultan consultant sekarang ni sedang membuat uh, kajian mereka dan kita dipanggil lah uh, untuk memberi pandangan dan sebagainya lah. Uh, dan antaranya adalah untuk define. Nak define balik uh, GMO tu apa kan. Maksudnya yang termasuk dalam undang-undang kita ni. Uh, jadi sekarang ni dalam undang-undang kita ni kita tidak ada satu uh, regulation ataupun uh, guideline yang spesifik lah. Jadi sekarang ni di Malaysia ni uh, kesemua bioteknologi lah yang Uh, seperti mana Doktor Ani mention tu, uh, kita perlu dilayan sebagai uh, undang-undangnya adalah JMO lah. Uh, jadi uh, banyak pihak sebenarnya yang sedang cuba nak uh, redefine balik. Mereka katakan, oh yang ni tak boleh masuk dalam undang-undang biosafety. Yang ni dah lain. Ini ini lain. Ini undang-undang lain. Ini sepatutnya uh, tidak perlu dikawal, uh, unregulated uh, sepatutnya lah. Jadi ini perlu ada kesedaran kita lah eh. maksudnya kita, negara kita sekarang ni sedang menuju ke arah itu dan kita pun sekarang ni uh, pada pandangan saya uh, menerima terlalu banyak permohonan uh, untuk kemasukan ke pasaran produk-produk uh, GMO sama ada untuk uh, human feed ya untuk makanan haiwan ataupun untuk mak makanan manusia ataupun untuk uh, barang barang lah, ya uh, seperti mana Ani tadi dia graf tadi tu dan kadang-kadang kita pun tak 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 larat nak bagi nak buat respon nak hantar surat nak respon tak larat ha <laughs> dan mereka kadang-kadang itu buat-buat tak faham seolah-olah mereka nak satu goal standard kalau kita nak respon kita kena ada goal standard kena ada istilah-istilah yang apa ni saintifik yang kita kena gunakan jadi saya ingat semua ni kita kena kita kena bantahlah maksudnya tidak semestinya kita punya uh, uh, Argumen itu terlalu, Perlu uh, melihat ke arah Benda yang Yang saintifik ya. uh, Kita kena uh, Hantar juga uh, Kita punya komen-komen Untuk perkara-perkara yang Bersifat sosial budaya uh, Contoh ya. uh, Macam saya sebut tadi lah, Kita kena melihat uh, GMO Pencemaran GMO Dalam makanan kita ini Sebagai satu pencemaran Jika ada barang non-halal Dalam pelebelan halal uh, maksudnya dia tak ada persoalan berapa persen, dia kalau ada apa ni, ada uh, pencemaran tersebut dia, dia ada satu isu lah uh, dan saya percaya bukan sahaja muslim eh, tapi uh, banyak sahabat-sahabat yang lain, yang dalam uh, agama yang lain juga uh, uh, percaya uh, kepada uh, uh, kemurnian makanan, kita kena jaga kemurnian makanan eh. uh, dan juga uh, kita kena jaga Uh, kemurnian uh, hidupan ni maksudnya kita tak boleh ubah uh, hidupan uh, mengikut uh, sosialiti kita lah jadi kita kena banyakkan komen kat itu supaya naratif tu kita uh, yang buat naratif tu bukannya mereka yang buat naratif tu lah daripada saya lah terima kasih sebab tu sekarang ni dalam GMO dari uh, aspek sosial ekonomi ni sekarang pun kita masukkan uh, religio cultural -kul -kul ya yeah. maka uh, keagamaan dan culture ni ya sebab kita dalam uh, sosio ekonomi punya grup pun memang kita nampak ya uh, macam saya uh, as a catholic memang saya you know uh, bagi kita creation of god ni ya uh, Tuhan create benda tu kan kita pula pandai-pandai nak uh, sengaja ya macam tadi human ya sekarang ni tadi Amir buat ya yang dia mau pasal uh, manusia sekarang ni yang saintis uh, yang buat uh, GMO human ni, dia memang dah bebas. Dia sekarang, dia tak boleh uh, buat, uh, dia punya kerja di China. So, dia somewhere di Europe sekarang. Dia masih buat GMO uh, baby selection lah. So, siapa yang nak uh, buat anak mata biru ke ataupun yang ni, macam kosmetik lah, you boleh choose. ya yeah? So, adakah ini sesuatu etika yang baik? Yeah? Uh, yang ni Uh, yang kita perlu ingat sebab uh, teknologi ni memang saya sebagai saintis pun saya suka teknologi macam ni, tapi dia ada had dia, ya. Sebab tu isu etika perlu ada, ya. Uh, sebab tu bila saintis tu kemukakan kepada masyarakat saintis untuk masa tu semua orang terkejut. Kenapa dia buat pada manusia tanpa ikut apa yang uh, etika sains uh, tu, ya. So ini ada isu yang sangat uh, sangat itulah uh. dan you know apa yang penting juga kita kena ingat yang uh, GMO ni selalunya memang um, selalu kata oh sekarang pun kita akan banyak GMO ya ini adalah satu bagi saya satu statement yang tak bertanggungjawab ya uh, sebab kita makan tanpa kita tak sedar sebab ada orang ambil kesempatan sebab kita tak ada peraturan labeling ataupun tak ada penguatkuasaan. yeah, it's like it is being forced to my throat without me knowing it. Ya, yeah, tanpa kita sedar. Ya, yeah, yang ni tak sepatutnya. Sebab itu bila kita tengok dari dari hak kita sebagai pengguna, we have the right to information. Ya, yeah. so yang ni yang sangat penting. Tiap kali kita beli, make sure kita tanya apa ni, dari mana. Ya, yeah. so ia ni hak kita. Yeah, this is our right that we need the information about. So kalau label tu tak ada, yeah, then we can ask, you know, uh, penguasaan. Why, why have you not done this one? Ya yeah, ni hak kita lah. Yeah. I just, uh, uh, just kejap saya cuma nak share satu uh, ni berkaitan dengan benih uh, untuk kita uh, untuk kita lihat juga lah. Sebab saya rasa penting juga kita Uh, kita tahu eh, um, ya, ya pasah hak kita pada benih ni. So at least kita apa? Uh, uh, wait, uh, let me see. At least kita tahu uh, yang kita ada undang-undang dan juga kita perlu hormatlah. So ini adalah ada uh, di, di bawah jabatan pertanian. Ya, yeah, kita ada national crop list. Uh, do you see my screen? Ah, huh? uh, am I showing the right one? Ah, uh, yes. You can see okay that. so ini adalah uh, variety kita boleh tengok eh banyak variety dari mula dulu ya eh, uh, jabatan pertanian uh, ada rekod ya eh, semua benih yang didaftarkan uh, ini adalah uh, uh, crop list ataupun uh, ini kebangsaan ya yeah. uh, uh, so dari, uh, belimbing you know siapa punya nama orang yang mengeluarkan sebab ini adalah Uh, berkaitan dengan hak pengeluar juga. So ini adalah nasionalis kebangsaan. Yang ini adalah yang ada uh, uh, apa breeders right tu, ada hak dia. Ya, di mana for, for example eh kita tengok macam um, uh, rise ni ya. Eh? So we can see ya yeah? uh, macam uh, UKMRC ni. Ya, yeah? you akan tengok eh So dia akan bagi berapa tahun uh, dia uh, UKM ada hak. So bila kita nak buat sesuatu, kita kena careful lah. Ya. Uh, kita tengok Kiwi. Ya. Kiwi ni, ini adalah Zespri. Ini orang luar punya ni. Dia register dengan kita. Ya. Eh. Uh, ini orang New Zealand. Ya. Kalau you nak tanam, you kena minta dari dia. Sebab dia orang punya hak ni sampai 2035. Ya, so, so, so siapa yang buat kacaukan-kacaukan ni just be careful ya yeah. so ini dua uh, you know uh, yang berkait rapat lah dengan uh, apabila sebab tu bila kita buat IRBK inisiatif benih-benih uh, reserve benih community ni yeah, kita akan tanya juga benih tu dapat dari mana ya yeah. sebab kita tak boleh nak kongsi sebarang juga ya yeah. sebab kita pun ada akta yang berkaitan ya yeah. kita tak nak uh, nanti kita pula disalahkan Ya, yeah, yeah, ni just uh, for kita punya kesedaran lah. Ya. Yeah. Okay. kepada Annie since you mentioned about initiative Rizab Benih Community, uh we have Cik Eddie here daripada IRBK, can you just explain kita beri kesempatan untuk ya, yeah, Eddie untuk beri penjelasan sedikit tentang initiative Rizab Benih Community ini. Are you able to Eddie? Okay, hello. Hello, hi. Uh, selamat, pagi, selamat pagi. Boleh dengar, saya? Boleh dengar. Okay, uh, okay. Uh, okay, saya sekretariat untuk IRBK dan IRBK ni sebenarnya adalah satu inisiatif uh, dalam bentuk coalition lah, Coalition uh, NGO. Uh, ada 12 NGO berdaftar lah sekarang, Amin, dengan IRBK. Uh, yang mana kita cuba buat satu platform untuk mengumpulkan uh, seat saver daripada seluruh Malaysia lah ee uh, dekat sini kita cuba nak apa ni uh, mapkan 6 saver yang ada di seluruh sekarang ni kita yang sempat cover di semenanjunglah di semenanjung kita dah cover negeri uh, Perak, Pinang, Perlis, Kedah, uh, Selangor, Pinang, Kelantan. Nah, enam negeri ya lah sekarang. Hmm. Uh, yang lepas ni kita banyak pergi lagi ke negeri-negeri di pantai timur dan selatan pula. Lah. Eee. Uh, no, <laughs> Okey, jadi macam mana Kino yang ini boleh inis uh, inisiatif uh. Ini, boleh, uh, benih kita? IRBK ini boleh menjamin kedaulatan benih kita? Bagaimana yeah? okay, uh, hmm. IRBK ni boleh menjamin kedaulatan benih kita? Ya. Okey, IRBK ni dia macam kita nak pastikan yang apa ni petani punya farmer seed system lah Uh, sebab sekarang ni government dia recognize yang kita dah ada yang corporate punya system Tapi dia tak tahu yang, uh, mungkin dia tahu tapi sebabkan kita tak ada yang betul establish uh, Yang dia recordkan untuk farmer uh, pharmacy system So bila ada IRBK ni kita boleh tunjukkan pada government yang kita ada yang kita punya sendiri Seed uh, system yang kita gunakan Terima kasih, pada Eddie. Uh, maybe you can share the websitenya in our chat box ya, benih community kita. Alright, um, so uh, kita ada lagi enam minit. Probably whoever would like to ask questions, kita masih ada masa. Comment lah, comment, question. Ah, that that comment, part ha. Part kalau tak comment be. boleh ya, yeah. Petri. <laughs> <tongan> kan maksudnya siapa yang komen lah oh. kalau so question tu dah tak, tak, sempat nak jawab tu 6 minit je. Ha. Ada apa-apa pandangan, ulasan kita tengok ada uh, ramai juga daripada NGO di sini dan juga uh, daripada universities ya. mm Sekarang ni I think I just want ha. to share sebab sekarang ni um, Uh, Malaysia baru uh, baru sekarang ni buat satu uh, standard lah uh, untuk uh, organic uh, livestock. Ya, yeah. bila kita kata kita dah ada uh, standard untuk uh, organic um, crops, ya, yeah, uh, plant uh, plant based punya, and then kita dah ada untuk chicken. Dan sekarang ni uh, um, tengah buat satu uh, apa projek di di Sarawak lah untuk uh, kickstart livestock organik ni. Dalam sistem organik memang tak boleh guna GMO. Ya. Ya ni kita kena tahu ya. Jadi apabila orang claim organik ni sebab di Malaysia tak semua benda yang orang claim organik ni ada sertifikat. Ya. So that's why we have to be careful benih tu dari mana, haiwan tu makan apa. Ya, yang ni pun kita kena tahu. Yeah, so uh, when somebody claim organic i also kena tahu apa yang dia bagi dekat You know kita ada uh, organic uh, uh, aquaculture punya standard contohnya sebab bila buat meal ya yeah, makanan haiwan ni kita tak kita nak tahu apa yang yang di uh, digunakan ya yeah? dan kita pun ada uh, ada special Organik makanan organik standard uh, uh, certificate sorry sijil makanan organik ya yang ini pun uh, di bawah uh, Kementerian Kesihatan ya yang berbeza sedikit uh, uh, logo dia lain daripada yang MOH punya dengan yang uh, pertanian punya lain logo tapi berdasarkan uh, standard yang sama ya so yang ini sebab tu uh, kita sebagai pengguna bila kita beli benih, bila kita beli makanan, ya, uh, haiwan kita pun ada hak ya untuk tahu uh, and then mengikut akta bukan saja akta makanan uh, feed makanan haiwan tapi ada welfare act ya, haiwan, animal welfare act, kesejahteraan haiwan tu pun kita kena jaga. Ya, sekarang kalau kita nak ekspor apa-apa pun kalau ada penindasan kepada uh, animal ini pun boleh menyekat kita punya uh, trade. Ya? Yeah? Sebab ini salah satu aspek yang sangat penting. Dalam agroecology, that's why animal health memang ditekankan. Soil health is memang ditekankan. Ya? Yeah? So yang yeah, ini yang kita kena uh, tengok se selalu lah. Ya. Yeah. Just sharing. Thank you. Okay. Yeah, thank you Dr. Annie. So kita ada lagi dua minit lagi. So I will give you and uh, Fitri dululah kata-kata uh, akhir untuk webinar ini? What is your hope for our seed savers dan sebagainya? Oh ya, yeah. Uh, saya berharap kita boleh uh, pergiatkan lagi kita punya kesedaran lah. Kita, kita start dengan awareness lah. Uh, uh, dalam hal JMO ni, uh, kesedaran awam tu masih lagi kurang lah. Uh, mereka mungkin pernah dengar perkataan JMO tu tapi mereka tidak tahu uh, apa isunya lah. Uh, jadi kita boleh describe Isunya adalah uh, alam sekitar, isunya adalah kesihatan, isunya adalah perlebelan dan juga ketelusan, uh, isunya adalah biodiversity uh, dan isunya adalah uh, apa ni, hak petani, ya? hak petani dan juga sosioekonomi dan sosbudaya. Jadi benda ni kita kena sebarkan dalam ahli group kita dan juga kepada orang awam supaya benda ni boleh di move forward ke depan lah. Ya? Terima kasih ya yeah. uh, jadi ini adalah penting ya selain daripada pengimportan makanan kita perlu halang uh, negara kita daripada menanam apa-apa uh, tanaman GM ya yeah. kalau macam di I think Russia dan sebagainya memang ada ban ya pengharaman pelarangan daripada makanan uh, GM ya yeah. so negara yang besar hmm. tu pun boleh kawal Malaysia ni memang boleh kawal um, because kita nampak negara-negara jiran kita pun sudah telah mula menanam Uh, genetically modified uh, crops ya yeah? uh, macam di Filipina um uh, in India also beberapa uh, events telah di uh, luluskan ya yeah? dan kita pernah juga baca tentang how the petani di India uh, those were the growing GM cotton seeds ya yeah? berapa orang yang telah uh, committed suicide because they are in debt ya yeah? uh, kerana perlu ben beli benih and then not that yang GM cotton tu boleh uh, hasilnya lumayan. Ada yang rosak teruk ya uh, tanamannya rosak. So uh, Dr. Annie, you, you have thank any? You. Yeah. Uh, yeah, thank. I just apa nak tekankan di sini? Okay, pasal benih ni kalau boleh kita um, tekankan kepada apa yang istimewa kepada kita ya. Yeah? Um, we pro, we propagate and we tanam apa yang local ya, yeah? bukan um saya nampak pun trend-trend petani sekarang ataupun peminat kebun dia suka ambil dari negara lain. Kita kena tahu uh, ya kalau boleh uh, ada benih yang kita bawa tu sebenarnya ada hak orang, uh, negara tersebut ya. Eh. Jadi apabila kita tanam kita pun kena uh, kena be careful lah sebab kita boleh disubjekkan kepada uh, access benefit sharing punya act ni ya. Eh. Yang kedua saya nak tekankan kepada ya you know, um, bila kita kata padi ya uh, saya harap kita tidak mengarah kepada GMO padi ya ini adalah makanan ruji kita ini adalah uh, food security kita atau national security kita memang dengan padi saya dulu pun pernah dengan beberapa multinational ni bila dia orang nak buat GMO uh, rice saya kata jangan kacau padi because this can affect uh, bukan saja uh, environment tapi ini ada livelihood ya livelihood jadi dan cara hidup kita ya ini um, sesuatu yang saya um, saya rasa kita kena jauhkanlah um, daripada padi ataupun um, um, apa uh, jenis tanaman yang unik kepada Malaysia ya yang ini uh, our local biodiversity yang uh, kita kena jaga Yeah, thank you. Okay. Thank you for uh you to uh, for raising the issue. Uh, memang di Satuan Pengguna Pulau Pinang pun kita telah banyak uh, mengumpul ya uh, indigenous varieties uh, termasuk herba-herba uh, dan kita ada um, uh, induklah uh, tanaman induk itu untuk di um, kongsikan ya kepada siapa, so we are also producing seeds and seedlings ya daripada uh, our indigenous varieties. Ah uh, jadi uh, untuk um Uh, your information kita telah menjemput Jabatan Bio Keselamatan untuk turut serta dalam webinar ini untuk memberi penerangan tentang fungsi-fungsi um, um, mereka dan juga tentang uh, notifications dan bagaimana um, boleh membuat uh, pandangan ya uh, kita beri ulasan awam tapi uh, mereka tidak dapat hadir uh, dan terima kasih kepada Dr Annie and also uh, Nurfitri Amin kerana telah um, ini berkongsi maklumat tentang isu-isu ini dan apakah yang lacking ya ada gaps dalam perundangan kita dan juga dalam pemantauan dan sebagainya. Jadi kita berterima kasih dan untuk maklumat semua kita akan you know convert this recording pada YouTube dan kita akan share kepada semua melalui Facebook Uh, consumer Social Penang dan juga Facebook um, Sahabat Alam Malaysia mungkin uh, FKMM dan juga IRBK akan uh, turut berkongsi maklumat ini kepada uh, umum. Yeah, thank you very much, Dr Annie and uh, Dr Nafitri and also kepada peserta-peserta yang hadir uh, pada hari ini. Uh, if you have any questions, you can also um, write to us. Yeah, uh, you can write to me. I will leave my email address in the chat box. Yes, yeah? okay. Thank yeah, you very much. So All right. Thank Bye. You. Bye.